breakfast pagi apa semua, kita gerak seawal 7 pagi. Dan ni jalan dah cantik dah, salji dah mulai cair, kita nampak gunung-gunung pun salji dah cair kat atas. Nampak dia punya kilat-kilat tu kan, dah jadi air, kena pantulan cahaya matahari. Balik macam biasalah, rasanya semua orang tahu kot, pergi rasa lama, balik rasa sekejap kan. Ride dia pun agak tenang sebab kita dah lalu jalan tu sebelum ni. Itulah dia, kita balik semua pula, tak susah. Ni kami on the way ke Kargil daripada Leh. So kita lalu lah satu tempat tu yang macam tempat tourist attraction lah, dia panggil Magnetic Hill. Jadi kami pun berhenti lah ramai-ramai kat situ tengok apa benda Magnetic Hill ni kan. So dekat tengah jalan tu, dia ada satu petak kuning. Dia kata kat situ ada signboard, put your vehicle in that yellow box and see the miracle. Jadi kami pun cubalah letak dekat kotak kuning tu. Tapi miracle apa tak tahu, tak nampak. Kata kereta motor jalan sendirilah apa semualah. So macam tak tahu lah, macam semua confused lah. Semua masing-masing tengok sendiri macam apa benda dia kan. So maybe ini dia orang punya macam punca pendapatan ke apa, dia nak hypekan tempat tu. Tapi secara jujurnya tak nampak lah apa miracle kan. So kami just jalan je lah. Hari yang kelima pula, laluan ke Leh ke Kargil. Okay, laluan tu, I terus terang memang cantik. I enjoy masa tu. Masa tu I bawa motor lah. I bawa Himalayan. Memang view memang cantik. Tapi bila view cantik pula, ada satu isu. Semua kawasan militeri. Bila kawasan militeri kat sana, memang kawasan dilarang mengambil gambar. So bila kita nak stop, kita orang sekadar stop je lah. Tapi tak boleh nak ambil gambar sebab memang banyak militeri yang banyak. Bila kita orang lalu je, ada je tentera tengah training. I nak describe memang susah lah, tapi you guys boleh tengok daripada video-video kita orang. Jadi masa perjalanan Leh ke Kargil tu, kami nampak satu jambatan. Dia ada sungai, betul-betul memang cantik lah. Sungai tu warna turquoise lah. Memang view dia memang terbaik lah. Dan dekat situ ada 2 ekor yak. Yak ni macam lembu yang ada bulu panjang tu kan, yang bulu tebal tu. Lepas tu ada macam orang polis pakai baju government apa, datang-datang. Saya tanyalah yang pegawai tu ada apa masalah ke apa kan. Rupanya pegawai tu cakap mereka ni pegawai kerajaan untuk hari undi pilihan raya di kawasan Ladakh tu, esok pilihan raya. Jadi hari ni mereka bawa kertas undi untuk diagihkan ke kawasan kampung-kampung yang terpencil yang di belakang sungai itulah. Jadi yak tu ada 2 ekor yak yang bawa segala kertas undi. Digunakanlah yak tu digunakan untuk bawa kertas undi tu. Jadi memang bagi kita orang semua memang benda yang kita tak pernah tengok lah kan. So dalam tengah hari tu kami semua dalam keadaan lapar. So kami lalu kat satu pekan tu. So kami decide kita berhenti makan dulu lah. Okay kot makan.
So aku order lah nasi goreng telur. Ingatkan sedap ah. Sekali makan macam haram rasa. Lepas tu muntah tu oi. So dah nak sampai Kagil tu, tiba-tiba ada ramai orang kat jalan tu. Dia stop motor kita orang. Rupanya dia minta kita duit untuk masuk. Dia macam tol lah, sebab dekat sana dia tak ada macam kita ada betul kan. Dia orang pakai orang dengan rotan tu je, dia tahan jalan tu, kita orang berhenti. So saya cakap lah, dia kata saya memang daripada Srinagar. So dia kata kalau laluan tu walaupun daripada Leh atau Srinagar, dia memang kata dia kena minta bayar tol tu. So dia minta dalam RM50 setiap satu motor. So mula-mula ingat macam ni memang bau orang ke ni. Tak, tol tu sebenarnya untuk komuniti dia orang, untuk jaga pengampungan, jaga jalan raya dia. So duit tu yang digunakan untuk tutup lubang, elokkan jalan. Tapi alhamdulillah lah, bagus sebenarnya kat Kagil. Jalan ni pun smooth, tak ada banyak masalah. Kagil ni dia 99% lah rakyat dia semua Islam, Muslim. So kalau nak cari kafe artsy-fartsy ke apa, nak cari tempat-tempat hipster ni semua tak dapat lah. Dia memang kampung Islam. Lepas tu dia bukan sebab dia kampung Islam tak ada tu, dia memang kampung, memang literally kampung. And best lah macam hidup zaman dulu. Kat sana internet pun tak perlu kan, budak-budak main tepi jalan. Bila ride kat situ nampak budak-budak ceria nak tadah tangan hi-fi semua kan. Masa ni kita pergi ke bengkel, kita repair motor Mumu. Ya, bateri dia selalu tercabut. Dia punya getah lock tu kan RM50. Tapi dah RM3 macam ting lah. Pasal RM3 RM50 ni, member selalu koyak time ride, bateri jatuh. Ini satu benda yang tak boleh lupa lah, ride. Kalau tanya Mu, dia mesti cakap ride office life, ride on my life. Pasal benda-benda macam ni lah. So, bila sampai dekat ke Kagil punya hotel, satu malam kita spend kat situ untuk kali yang terakhir lah, sebelum kita pulang keesokan harinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How are you? How are you? Fine. How are you best?